right? I punya sistem banyak problem. Tadi okey je. Wait, I buka balik slide. Kausalia, I think saya tanya kepada Kausalia, dari negara mana komunis datang? Tapi saya tak dapat dengar jawapan dari Kausalia. Because mungkin sistem saya lambat ke entah apa. Yes, Kausalia, very good answer. They came from China. Okay, jadi nota ni kita dah baca. Eh, kejap ya. Okay, lepas tu kita tengok apa maksud komunism. Komunism tu datang dari perkataan apa? Apa maksud dia? Dari mana? Lepas tu kita ada tengok juga ideologi komunis dibawa masuk ke Malaysia. Melalui apa? Melalui Parti Komunis. Parti Komunis apa? Parti Komunis PKN, Parti Komunis KMT dan macam-macam lagi. Lepas tu kita tengok kemasukan pengaruh komunis dari Indonesia. Kita tengok dari Indonesia siapa orangnya yang mempengaruhi untuk untuk pengaruh komunis lah. Lepas tu kita tengok penubuhan Parti Komunis Malaya. Apa yang Malaya buat? Apa yang MPAJ buat? Dari mana? Bila? And all that. Lepas tu kita tengok apa isu yang berlaku dalam penyebaran komunis, dalam isu komunis. Lepas tu kita tengok penyebaran ideologi dari komunis, iaitu dari China, menyebabkan penduduk terpengaruh dengan fahaman komunis. Dan kalau awak pergi kawan dengan orang komunis, awak pun jadi orang komunis, kan? Simple as that. Okay. Jadi kita sekarang akan tengok ancaman komunis di negara kita. Tadi kita dah tengok who is komunis, kenapa mereka datang, untuk apa, dari mana and all that. Sekarang kita akan tengok apa pula dia, ancaman dia kepada saya. I want someone to read. Charmini, boleh tak awak baca? Baca sahaja. Charmini, I have a friend, three friends. Charmini, Shamini, Charmini. Ayayo, mic broken. We have Kelvin. I don't want Kelvin to read. Shatish, who is this Shatish? I always look for Shatish, Shatish. Hi Shatish. Avinda tak ada pula. Aren't your speaker broken, teacher? Kelvin. I have already repaired my mine. Okay, ready. That's why you can hear me now. Sometimes Zoom ni kan, mic dia awak kena update kat sistem. Tapi mic saya dah okay lah sekarang because I made some changes. Can we have Satish? Wah, Satish cantik. DP Satish. So Satish, sekarang kita tengah berada dekat 6.2, iaitu ancaman komunis di negara kita. So boleh tak Satish baca the point, gerakan komunis bla bla bla. Tolong baca Satish. Tak pernah saya dengar suara Satish. Muka pun tak pernah, muka Vijay je yang boleh tengok. Baca sampai habis eh? Bacalah 3 ke 4, nanti I ask others to read. Read 4 points. Ah, okay. Ancaman komunis di negara kita. Gerakan komunis antarabangsa telah menganjurkan dua persidangan di Calcutta di India. Calcutta. Ah, Calcutta. Persidangan Kongres Belia Asia berlangsung pada 19 Februari 1948 hingga 25 Februari 1998. Manakala persidangan Parti Komunis di India diadakan pada bulan Mac 1948. PKM turun menghantar wakil ke persidangan tersebut. Dalam persidangan tersebut, pengikut komunis di
kawasan yang dijajah digeser supaya memperhebat perjuangan menentang kuasa imperialis di setiap negara Asia. Berikut dan itu jawatan kuasa eksekutif pusat PKM telah mengambil keputusan untuk melancarkan perjuangan bersenjata bagi menubuhkan Republik Komunis di. Okay. Stop Satish, thank you so much. Terima kasih. Okey, kita akan tengok ya apa terjadi dekat negara kita. Bagaimana unsuran ancaman daripada pihak komunis merebak ke Malaysia. Jadi kalau anda perasan, gerakan komunis antarabangsa, international communist, mereka menganjurkan dua persidangan, dua meeting di Calcutta. Calcutta tu Marzilliana, I think Calvin and Marzilliana. Calcutta is one of the hottest place in India. Hottest tu bukan tempatnya panas, tempat tu banyak orang jahat. Macam contoh, kalau kita tengok kat Malaysia, tempat paling naughty-naughty, orang jahat-jahat sikit berada kat Kuala Lumpur, Chow Kit, Bukit Bintang, orang yang naughty lah, okay. Same goes for India. Kat India, Calcutta ni is a kind of naughty place. Okay. Persidangan Kongres Belia Asia berlangsung pada 19 Februari. Dalam sejarah satu je, awak tak ingat tarikh dia tak apa, tak ingat bulan dia tak apa, tolonglah masukkan tahun tu dalam kepala otak awak, which is 1948. Lepas tu, manakala satu lagi persidangan diadakan pada bulan Mac. And then, PKM turut menghantar wakil ke persidangan tersebut. Macam contoh, diorang buat satu meeting, lepas tu PKM hantar wakilnya pergi ke meeting tersebut. Dalam persidangan tersebut, mengikut komunis di kawasan yang dijajah, digesa supaya memperhebat perjuangan menentang. Jadi mereka nak menentang kuasa imperialisis. Nanti kuasa imperialisis ni mesti anda dah belajar pada tingkatan 3. Kalau tak belajar, tak apa, pergi buka Google. Google what is the meaning? I'm not going to tell you. Di setiap negara Asia, berikutan jawatan eksekutif pusat PKM telah mengambil keputusan untuk melancarkan perjuangan bersenjata. Perjuangan bersenjata maksudnya bom, all that, what is that, keris and so on lah pada masa itu. Tindakan komunis melancarkan perjuangan bersenjata menyebabkan British mengisytiharkan darurat. Komunis ni dah lah jahat. Lepas tu dia pergi ke macam-macam persidangan. Otak dia dah telah dicuci dengan benda-benda negatif. Lepas tu dia nak buat perjuangan bersenjata pula. Jadi British dah tengok, okay, kalau you akan buat keluarkan senjata apabila rakyat saya keluar. Contohlah macam Satish pergi beli kedai, pergi ke kedai nak beli roti canai. Ha, nampak Satish, saya komunis. Bunuh dia, kasi bunuh. Lepas tu pap, satu tembak. Lepas tu dia tengok Marzilliana pergi beli susu untuk anak. Ha, kasi tembak. Jadi British tengok, kalau rakyat saya keluar, baru you nak tembak kan? Saya akan melancarkan darurat supaya semua orang tak keluar rumah. Masa darurat ni, tak ada satu tikus, satu kucing pun boleh keluar rumah. Semua orang berada dalam rumah sahaja. Lepas tu dia ada sekatan makanan. Macam satu family boleh beli satu tin sardin je. Beras 2 kilo je. Kau nak mati-matilah, tak kisah. Tapi ini je limit awak. Macam sekarang pun samalah. Macam, tapi sekarang movement restriction order, iaitu PKP. Kita kena duduk kat rumah. Tapi masih boleh pergi Sweet Mart. Tapi macam awak pergi Sweet Mart, nak beli 10 kilo, 10 paket beras, memanglah tak boleh. Nanti rakyat lain nak makan apa, makan rumput. Jadi macam satu family beli dah satu sahaja. Sekarang nak pergi dalam kereta, 4 orang boleh. Tapi mula-mula kita punya PKP hanya satu orang dalam satu kereta. Macam ala-ala darurat tapi tak darurat. Kita ada movement restriction. Macam awak boleh keluar tetapi dengan syarat. Tapi kalau darurat, syarat apa pun tak boleh, kecuali emergency, nak mati terus, nak beranak-anak baru boleh. Ya? The shooting is banned. Lepas tu PKM meneruskan tindakan melumpuhkan ekonomi dan infrastruktur serta mengancam keselamatan rakyat. PKM ni jahat. Lagi jahat dari British. Kenapa jahat? Dia dah lama nak buat perjuangan bersenjata. Lepas tu nak melumpuhkan ekonomi, infrastruktur. Infrastruktur kita hapuskan bus stop, hancurkan bus, kasi bakar.
sorry lah guys, I tak dapat masukkan dia punya visuals. Nanti lepas buka naik tuition, kalau I nampak face to face class, nanti I tunjuk video. Apa CPKM ni buat? Apa yang dia lakukan kat Malaysia? Bas kena dibakar, polis kena dipotong, macam-macam. PKM memang jahat-jahat-jahat, sangat jahat. Nanti saya tunjuk video. Sekarang sabar dulu ya. Maaf tak dapat tunjuk video. Sekejap, kita pergi ke slide seterusnya. Hey, why I can't go to the another slide? Okay, sekarang kita tengok perisytiharan darurat. Tadi ancaman, sekarang pula darurat. Okay, pada Jun 1918, komunis, tak, I nak you pula baca. Guys, give me 1 minute. Sekejap, 1 minute. Give me 1 minute. Sorry guys, I pergi ambil air pula. Tak harga. Avinda baru mau masuk. Avinda. Puasa ke Avinda? Baru makan ke? Okay. Can Marziliana, tolong baca Marziliana. Pengisytiharan darurat. Pada 16 Jun 1918, komunis membunuh 3 orang pengurus ladang Eropah di Sungai Siput, Perak. Komunis membunuh Arthur Walker, pengurus ladang Eiffel John Ellison, pengurus ladang Finn Soon dan pembantunya Ian Christian. Sir Edward Jane, pensuruh jaya tinggi British di Tanah Melayu mengisytiharkan darurat. Undang-undang darurat dilaksanakan di kawasan tertentu di negeri Perak seperti di Ipoh dan Sungai Siput serta di Johor yang merangkumi daerah Muar, Keluang, Kulai dan Plentong. Thank you so much Marziliana. Okay, kalau anda lihat dalam PKM tadi jahat-jahat-jahat sangat jahat. Dalam PKM pula, komunis membunuh 3 orang pengurus ladang Eropah di Sungai Siput, Perak. Komunis membunuh Arthur Walker. Bukan Paul Walker ya, Arthur Walker. Pengurus ladang Eiffel, John Allison. Pengurus ladang Finn Soon dan pembantunya Lan Christian. Dia bunuh semua orang. Kalau boleh dia nak bunuh awak, dia nak bunuh saya, dia nak bunuh semua. Kan dia komunis. Sir Edward Gunn, tolong ingat nama dia, jangan lupa. Pesuruh jaya tinggi British di Tanah Melayu mengisytiharkan darurat. Dah semua orang dia kasi bunuh, takkan dia nak pergi kerja lagi kan? Betul tak? Jadi dia isytiharkan darurat. Undang-undang darurat dilaksanakan di kawasan tertentu. Macam contoh Perak seperti di Ipoh dan Sungai Siput. Macam bukan whole Perak. Macam Selangor, contohlah kalau Selangor, Kajang boleh, Seri Kembangan tak boleh. Macam tu ya. Okay, kita pergi ke slide seterusnya. Okay. Lepas tu, pada 17 Jun 1948, Undang-Undang Darurat diperluas meliputi keseluruhan negeri Perak dan Johor. Kerana apa? Mula-mula isunya kat Sungai Siput dan kat Ipoh. Lepas tu, satu Perak kena efek. Bila satu Perak kena efek, mereka pihak British mengisytiharkan darurat kat semua negeri Perak dan Johor. Kerana apa? Dia tak nak semua orang mati. Pada 18 Jun 1948, undang-undang ini dikuatkuasakan lagi ke seluruh tanah Melayu. Mula Perak dengan Johor. Lepas tu satu Malaysia. Kerana apa? Kerana orang kat Perak dia tak dapat bunuh. Dia pergilah bunuh orang Selangor.
kat Selangor tak dapat bunuh, dia pergilah cari orang Kuala Lumpur, tak ada Kuala Lumpur, pergi cari orang Penang. Dia nak kasi bunuh saja, dah dia jahat kan. Dah dia jadi gila. Okay. Usaha membanteras ancaman komunis di Persekutuan Tanah Melayu bermula secara rasmi. Jadi mula-mula diorang isytiharkan darurat sahaja. Isytihar darurat dekat mana Alvin? Sorry, Avinder. Isytihar darurat in which part specifically? Avinder. Avinder, ini mesti dah tutup mic. Mesti dah tutup mic, entah lari pergi mana. Tak ada. Never mind, we ask Kelvin. Which state mereka mengetatkan kuat kuasakan undang-undang, Kelvin? Johor and Perak. Ya, Johor and Perak. But then later on, mereka kasih satu Malaysia untuk isytiharkan darurat disebabkan kes masih meningkat setiap hari. Okay. Sampai sini anda faham ya? Tenang je darurat ni, jangan risau. Okay. Sekarang kita akan tengok tentang tindakan komunis. Tadi tindak apa pula? Sorry. Kenapa ni? Okay. Tadi kita tengok tindakan British, dia mengisytiharkan darurat. Sekarang kita tengok pula tindakan komunis. So, can I have Kelvin to read? Tindakan komunis. Walaupun undang-undang darurat dikuatkuasakan di seluruh tanah Melayu, komunis tetap meneruskan aktiviti menggugat keamanan dan kestabilan negara. Komunis mencetuskan huru-hara di seluruh negara agar penduduk hilang keyakinan terhadap British. Mereka melakukan pelbagai tindakan untuk melumpuhkan ekonomi, merosakkan infrastruktur, mengancam keselamatan penduduk dan pasukan keselamatan. Okay, thank you so much, Kelvin. Okay, tadi kita tengok pihak British dah kena darurat, kenakan darurat kepada seluruh Malaysia. Lepas tu, komunis naik dingin, naik marah. Apa dia buat? Walaupun undang-undang darurat dikuatkuasakan oleh di seluruh tanah Melayu, British dah kuatkuasa, jangan keluar rumah. Komunis tetap meneruskan aktiviti menggugat keamanan dan kestabilan negara. Masih. Dia masih macam awak lawan, I pun lawan. Walaupun British mengambil macam-macam langkah untuk menyelamatkan rakyat Malaysia, untuk menyelamatkan rakyat dia juga. Kerana ramai rakyat British pun mati dalam pertempuran komunis mengancam mereka. Tapi komunis masih mencetuskan isu huru-hara, aktiviti-aktiviti yang menimbulkan keadaan huru-hara di seluruh negara. Agar penduduk hilang keyakinan terhadap British, dia nak tunjuk. British kuat ke saya kuat? British suruh awak duduk kat rumah tapi saya boleh hapuskan awak semua. Kalau saya hapuskan semua, saya kuat ke British kuat? Saya yang kuat kan? Jadi awak kan hilang keyakinan. Kenapa ni British dah tak nak jaga kita, tak apalah kita pergi ke PKM. Okay, itu merupakan matlamat PKM. Mereka melakukan pelbagai tindakan untuk melumpuhkan ekonomi. Contoh, melumpuhkan ekonomi. Dia tak kasi orang berniaga. Kalau orang berniaga, dia kasi bunuh, rosakkan infrastruktur. Pihak British telah pun membina landasan kereta api, dia hancurkan landasan kereta api. Pihak British telah pun menubuhkan sekolah, dia hancurkan sekolah. Mengancam keselamatan, dia tengok rakyat, tembak. Lepas tu semua kehidupan penduduk menjadi dalam keadaan tidak selesa langsung. Mereka bagaikan nak mati, nyaris-nyaris ikan nyawa-nyawa mereka ya. Lepas tu British pun sukar untuk mengawal. British pun tak tahu apa yang dia boleh lakukan untuk mengawal keadaan tersebut. Kita akan tengok slide seterusnya. Okay. Lepas tu komunis melumpuhkan ekonomi. Apa aktiviti yang komunis buat untuk melumpuhkan ekonomi?
kenapa dia nak melumpuhkan ekonomi? Dia nak melumpuhkan aktiviti ekonomi ni untuk rakyat hilang kepercayaan terhadap British dan juga untuk dia boleh cari satu ruang untuk memajukan ekonomi dia. Kita dengar dari Kau saya kau saya pergi tandas ke apa? Ayuh, kalau semua orang tak ada macam mana? Shatish, would you please read? Saya bukannya apa tau, saya nak baca because apa-apa yang kita, aktiviti yang kita buat hari ni, dia benda ni akan dipaparkan dalam YouTube. Okay, dipaparkan dalam YouTube. Walaupun saya comok macam ni tak mandi apa-apa. Jadi pelajar lain boleh tengok dan juga kita kena ada two way of communication. Bukan saya seorang buka slide, saya seorang je yang cakap. Awak pun kena cakap juga. Kalau kat kelas tak apalah, awak boleh ambil tangan, jawab and so on, buat latihan so on. Tapi kat sini tak boleh pula saya bagi itu ini, mesti awak takkan buat pun. Jadi macam ni lah two way of communication. I nak you pun baca, I pun baca. So can I hear from Shatish? Ah, ya boleh. Thank you Shatish. Berapa poin cikgu? Baca 2 poin. Okay. Komunis melumpuhkan ekonomi. Sejak undang-undang daulat dikuasakan biji timah dan ladang getah menjadi sasaran utama serang komunis untuk melemahkan ekonomi British. Dari tahun 1948 hingga tahun 1956, komunis menyerang 80 lombong biji antaranya di Perak, Selangor dan Negeri Sembilan. Thank you Satish. Guys, okay. Awak nak tahu tak kenapa komunis mengacau sektor getah? Kerana pada dulu-dulu, bukan dulu-dulu je sampai sekarang pun, sektor getah menjadi sektor yang paling banyak menguntungkan Malaysia. Ramai negara-negara lain mengimport getah dari negara kita. Banyak aliran mata wang. Jadi negara Malaysia mendapat pendapatan melalui getah, kelapa sawit dan juga tembakau, lada-lada and so on. Tapi yang paling penting, mereka mendapat duit dari sektor getah, okay? Dan juga sektor perlombongan. Jadi disebabkan oleh hal ini, komunis ingin untuk melemahkan sektor biji timah dan ladang getah. Untuk apa? Kerana melalui sektor getah, Malaysia mendapat banyak duit. Kalau dia hapuskan sektor getah, mesti dia akan nak dia rakyat Malaysia tak dapat kerja, tak dapat duit. Jadi PKM mengambil keputusan untuk hapuskan lombong biji timah dan juga ladang getah. Okay? Saya harap jelas. Okay. Lepas tu, dari tahun 1948 hingga 1956, komunis menyerang 80 lombong antaranya di Perak, Selangor dan Negeri Sembilan. Untuk pengetahuan anda, Tambun yang berada di Ipoh merupakan bekas lombong biji timah. Dan sampai sekarang ada sedikit biji timah lagi di Ipoh. Kalau anda pergi, anda boleh tengok dekat jalan raya yang besar tu ada macam-macam. Lepas tu Selangor. Ha. Satu contoh yang sangat dekat adalah mesti anda semua pernah tengok Mines. The Mines merupakan ada satu tasik kan, yang tasik yang besar tu. Jadi tasik besar tu bekas lombong biji timah. Dulu ada banyak biji timah dalam lombong tu. Jadi Mines pun bekas lombong biji timah juga. Okay. Kalau Negeri Sembilan dekat Seremban ya. Kat Selangor anda pernah pergi Sunway Lagoon. Kalau tak anda tak pernah pergi tak apa. Tapi Sunway Lagoon pun merupakan bekas tempat lombong biji timah.
Sekarang kita akan tengok. Avinda, are you here, Avinda? Avinda? I'm getting so pissed off with Avinda. Kausalya? Kausalya and Avinda ni dah dua-dua ni dah kahwin ke apa? Kausalya, could you please read? Dari tadi saya panggil Kausalya. I don't know where you disappeared, Kausalya. Kalau nak pergi tandas ke, lapar ke, apa-apa, please tell in the chat box. Okay, Kausalya, please read the third, fourth and fifth point. Mereka merosakkan pokok getah, kilang estet rumah asap, rumah kongsi, kedai dan sekolah serta membunuh pekerja. Tindakan komunis ini menyebabkan pekerja Lombong dan ladang getah menderita. Selain mengganggu kerja harian di Lombong dan ladang, nyawa mereka turut terancam. Alright, thank you, Kausalya. Next time, don't disappear. Kalau pergi mana-mana, just tell in the chat box. Alright, thank you. Okay, kalau anda jelas, mereka merosakkan pokok getah, kilang estate. Untuk apa? I dah bagi tahu untuk apa. Rumah asap. Okay, rumah asap yang diorang buat getah yang keluarkan asap tu. Lepas tu, dia keluarkan rumah kongsi kedai. Macam contoh, rumah kongsi kedai tu macam kedai kat bawah, rumah kat atas. Masih ada, masih ada. Still we have all that. Dan sekolah. Serta membunuh pekerja. Bayangkan betapa jahatnya PKM. Kalau dia menjajah negara kita. Uish, mati semua. Tindakan komunis ini menyebabkan pekerja Lombong dan ladang getah menderita. Yelah dia berkasi bakar ladang, bunuh orang, nak kerja macam mana? Nak dapat duit dari mana? Okey, selain mengganggu kerja harian di Lombong dan ladang, mereka nyawa mereka juga terancam. Jadi dah dia kasi bunuh orang, dia kasi hancurkan ladang, hancurkan itu ini. Lepas tu, nyawa pun turut diancam because dia bunuh semua orang. Jahat, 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 jahat. Tak boleh kita tengok slide. Okay. Kita nak tengok. Komunis merosakkan infrastruktur. Tadi kita dah tengok dia merosakkan sektor ekonomi. Sekarang kita akan tengok dia merosakkan infrastruktur. Dan ya. Komunis menjalankan pelbagai kegiatan sabotaj. Sabotaj tu macam dia tulis dalam kertas, kami tak nak, contoh like that. Okay. Terhadap kemudahan asas terutama sistem pengangkutan dan perhubungan. Dia sabotaj macam contoh. Kami tak nak bas, kami tak nak KTM. Dia macam buat letak sabotaj. Lepas tu mereka mengebom, dia kasi letak bom. Merosakkan dan mengalihkan landasan kereta api. Kenderaan yang lalu jalan raya pula ditembak dan dibakar. Bayangkan semua ni ada video tau. Kalau anda rajin sangat, pergi ke YouTube, anda tekanlah komunis merosakkan infrastruktur di Malaysia. Ha, dia punya movie Kala Avengers. Kala Avengers. Kala semua jenis cerita watak-watak Avengers, Captain F. Mereka ada Hulk, Thor apa, Thor semua kalah. Kerana apa? Kejam sangat manusia pada masa itu. Even sekarang, kucing kasi bunuh, anjing kasi bunuh, manusia kasi bunuh. Manusia memang kejam. Kejam sangat-sangat jahat. Rasa macam nak bunuh je. Ha. Tengok kekejaman berada dekat saya juga. Jadi samalah rakyat PKM jahat sangat. Mereka menghancurkan semua infrastruktur, memberi kesusahan kepada orang, kasi bunuh orang, letak bom, merosakkan dan mengalihkan landasan kereta api. Kereta api dibina oleh pihak British melalui rakyat Malaysia. Kenderaan yang melalui jalan, okay sorry, komunis turut mensabotaj kemudahan telefon. Dulu tak ada smartphone. Dulu tak ada smartphone. Tak ada public phone. Yang ada telegraf, yang telefon besar yang awak kena pusing, pusing, pusing. Pergi ke museum, awak tengoklah ada telefon-telefon lama, telegraf.
telegraf yang dok tekan-tekan tu serta merosak. Maaf ya, line terganggu lagi. I rasa kan guys, I end the meeting and then you join balik because kejap lagi kita punya ni dah habis. Jadi saya end the meeting, you masuk balik.